Mahkamah Persekutuan mengekalkan hukuman mati terhadap 7 warga Filipina kerana melancarkan perang terhadap Yang di-Pertuan Agong berikutan pencerobohan di Lahad Datu 11 tahun lepas. Panel 3 hakim dipengerusikan Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat sebulat suara menolak permohonan simakan yang dikemukakan ke semua 7 individu berkenaan. Tun Tengku Maimun bersidang bersama Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Amar Abang Iskandar Abang Hashim dan Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Nordin Hassan. 7 individu terbabit masing-masing Datuk Amir Baha Hussein Kiram 60 tahun yang merupakan anak saudara Jamalul Kiram, Atik Hussein Abu Bakar 52 tahun, Basad H. Manuel 49 tahun, Virgilio Nema Patulada 59 tahun, Al-Wazir Osman 68 tahun, Tani Lahad Dahi 70 tahun dan Julham Rashid 75 tahun. Dalam insiden pencerobohan bersenjata di Kampung Tanduo Lahad Datuk antara 12 Februari dan 10 April 2013, 9 anggota Pasukan Keselamatan Malaysia terbunuh dalam pertempuran dengan kumpulan tersebut.